Helen Jella, same thing, the last part of itu chorus punya lyrics lah. Okay, 你变得更强大, 元气满满, mumuta. Okay, lain boleh kita jumpai, Rodani, 可以吗? 我们的session yet? Rodani. Okay, please. Wow, okay, 来, kita try ya. 你变得更强大。元气满满。mumuta. mumuta. Okay, 非常好. Now kita try sekaligus ya. 你变得更强大, 元气满满, mumuta. 你一变得更强大, 元气满满, mumuta. 好, 掌声 guli-guli, 谢谢, 非常好. Okay, next kita boleh jemput Rifan tak? Rifan 可以吗? 我不可以jemput Rifan, sorry ya, 如果 Rifan 会说华语, 记得jemput. Jadi dato 可以吗? I 可以吗? 可以呀, 好, okay, kita try slow-slow ya. 你变得, tak dengar ya, I, 有吗? Mic test, mic test. Dengar tak? Hanya Laoshi yang tak dengar. Sini. Oh, okay. Sisi Miss Intan. Oh, 可以啊. 好, 你变得更强大元气满满 mumuta. Ah, okay, now kita try sekaligus ya. 你变得更强大。你变得更强大。 好, 元气满满, mumuta. 元气满满, mumuta. 哇, 掌声 鼓励鼓励, 非常好, 手不当不上, 啊, 来, 那, 老师 buat sikit explanation dulu ya. Lepas ni explanation, 啊, 老师 akan jemput few more team members untuk tolong 老师 nyanyi ini chorus. Ah, lagi dia complete sikit. Okay, so first one, 你, 你 tu everyone know, 你 tu awak, 你 sudah, okay, ada, awak sudah 变, tu sebenarnya jadilah, 变得更强大, sudah jadi lebih strong, 更 is lebih lah, 变 tu tukar, macam jadi, okay, and then 更 sebenarnya maksudnya lebih, okay, 强大 tu powerful, strong, 元气 sebenarnya vitality, Mr. Ken tulis kat sini, dia macam roll lah, roll seorang, 满满 tu full, to the max. Mumuta. Ah, sebenarnya mumuta ni ya. Ah, sebenarnya this one is a Chinese term. Sebenarnya original tu memeta. Walaupun some people will say mumuta. Sebenarnya dia macam muak. Ah, itu kisses punya sound. Muak. Ah, it's like something Chinese say. Ah, so normally they will say, ayo mumuta. Maksudnya, ah, macam bagi you kisses macam tu. Sebenarnya. So dia tukar jadi mumuta. It's like a pun lah. Bagi dia tambah satu O kat belakang. Ah, sebenarnya maksud kisses dalam Mandarin. Mumuta. Okay. Ah, sikit. Okay. Boleh kita jemput Harry nyanyi tak? Okay ma? Harry? From chorus lah. Ah, from itu. I need mumuta. Okay ma? Harry. I need this part ke dari apa? Yang ni boleh. Ingat ke? I need mumuta. Buka-buka lah. Okay. Apa, Karin boleh nyanyi ini pop tak? Okay ma? Karin ingat tak? Ini ya. Yep. Ni ipen tersen cinta, yuan qi man man mu mu ta. Ah, okay. Next, kita jemput Miss Su boleh tak? Requested by Pei San Lao Shi. Right? Ah, kui ma? Miss Su. Kui nyan lah. Boleh, tapi macam tak ingat. Ah, tak apa, tak apa. Boleh nyanyi. Kita nyanyi ya. Okay. Dari mana? Dari atas ni eh? Ah, yang ni okay. Dari sini boleh. Ni ipian tekan cianta yuan qi man man mu bu ta. Ah, jangkin geli-geli. Okay, sehat-sehat. Okay, itu saja pada hari ini punya Mandarin Challenge. Thank you Mr. Ken for the Mandarin Challenge and also thank you Mr. Hafiz for inviting. Hafiz.
Sisie, DJ. Wah, macam MC eh. Okay lah. So, ambil mood sikit untuk esok kan. Okay, how? Selain Sisie, Angeline Laoshi, Sisie Huang Laoshi untuk this mini challenge.